6 jam eh. 6 jam. Muter video itu. Muter. Muter lagi. Muter. Muter sini muternya. No, ambil. Gigitin tangan nih, jangan nih. No, ambil. Masih bontek. Nakal sih, alhamdulillah. Emang. Ambil. No. Ambil. Nih. Di sini nih jadi kelihatan kakinya. Besoknya. Dia kena. Ambil. Ambil. Mana? Nih. Ambil. No. Capek. Biarin tuh gede paranin. Aduh, kena. Hah? Kena.